Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Izzat bin Muhammad Sokri, pakar matrik C21A2310. Hari ini saya akan membuat pembentangan tentang bangunan sejarah, iaitu Muzium di Raja Kedah. Okay. Pengenalan bagi Muzium di Raja Kedah adalah sebuah bangunan istana lama yang pernah didiami oleh beberapa orang Sultan Kedah, dan pelbagai nama yang diberikan seperti Istana Kota Star, Istana Mak Wan Besar, Istana Pelamin. Istana ini siap dibina pada tahun 1735 ketika pembukaan Lalu Star sebagai pusat pentadbiran negeri Kedah yang ke-8 oleh almarhum Sultan Maman Jiwa. Sejarah dan asal-usul bagi bangunan sejarah, bagi bangunan Muzium di Kedah, kawasan yang kecil dan lokasi yang tersorot di belakang bangunan Balai Besar yang pernah menyaksikan beberapa peristiwa besar di Kedah. Bangunan Muzium Diraja berasal daripada Istana Kota Star yang dibina pada 1735 oleh Sultan Muhammad Jiwa, Sultan Kedah yang ke-19 serta pengasas Bandar Alustar. Pada asalnya, istana ini dibuat daripada kayu. Istana Kota Star pernah beberapa kali mengalami kerosakan akibat serangan tentera Bugis pada tahun 1770 dan tentera Siam pada tahun 1821. Bangunan ini kemudian dibina semula dengan batu oleh Sultan Ahmad Tajuddin Muakkab Shah. Ketika baginda bersemayam di istana ini bersama pemaisurnya, iaitu Wan Hajar Wan Ismail yang juga dikenali sebagai Mak Wan Besar. Istana ini dikenali sebagai Istana Mak Wan Besar. Tengku Abdul Rahman Putra diputerakan sebelah dengan istana ini, iaitu bangunan Pak Koda yang kini sudah tiada lagi. Pada 18 Februari 1903 dan istana ini pernah dibesar oleh ayahandanya almarhum Sultan Abdul Hamid dan bondanya Makcik Manjalara bersemayam di sini. Ketika ruang istana ini dibesarkan untuk menjadikan askara dan bilik-bilik tambahan untuk perkahwinan 5 orang putera-puteri Sultan Abdul Hamid Halim Shah, istana ini dikenali sebagai Istana Pelamin. Bicara perkahwinan secara besar-besaran ini mengambil masa 3 bulan pada tahun 1904. Bagi kepercayaan dan simbolik pula, bangunan Muzium Istana Diraja ini adalah dalam kedudukan menghadap kiblat, manakala pembina istana ini adalah bersama dengan Balai Besar dan juga Masjid Zahir, yang menunjukkan bahawa kerajaan Kedah ketika itu mengangkat agama Islam sebagai simbol tertinggi. Walaupun sebelum ini ia dikenali sebagai sejarah sebagai sebuah negeri tertua di Malaysia yang pada awalnya adalah tapak candi untuk agama Buddha. Terdapat figura yang duduk di atas tahta merupakan kepercayaan ataupun larangan orang dulu. Penggunaan memakai barangan yang berwarna kuning hanya dikhaskan untuk raja. Khususnya, larangan menyembah pembesar sebelum menyembah raja atau di hadapan raja. Perbuatan menyembah pembesar sebelum menyembah raja akan dihukum. Mana makan sirih merupakan simbolik kepada golongan raja, iaitu dalam perubatan, mijis atau makanan. Seterusnya, reka bentuk muzium. Reka bentuk yang digunakan pada Muzium Diraja Kedah ketika ruas tanah dipusatkan untuk dijadikan astaka dan bilik-bilik tambahan untuk penggunaan 5 orang putera-puteri Sultan Abdul Hamid Alam Shah. Istana ini dikenali sebagai Istana Pelamin. Istana Pelamin terdiri daripada 3 bahagian utama, iaitu ruang sebelah kanan dikenali sebagai ruang pelamin, ruang tengah sebagai kediaman kaum perempuan dan kanak-kanak, ruang sebelah kiri pernah didiami oleh Sultan Abdul Hamid Halim Shah selepas beberapa ketika Sultan Abdul Hamid telah berpindah ke bahagian belakang Istana Pelamin. Istana ini telah dijadikan tempat bersemayam Sultan Kedah serta kerabat-kerabat diraja. Beberapa adat istiadat diraja seperti kenduri kahwin dan upacara perkahwinan juga telah dijadikan di istana tersebut. Warna kuning keemasan dan putih warna utama yang ingin memasukkan warna kuning
Stasiun Diraja Kedah mempunyai 5 saiz pintu yang berbeza. Dari segi saiz, fungsi dan lokasi, terdapat 3 pintu di bahagian hadapan dan 2 bahagian belakang yang bertemakan Melayu tradisional merupakan bentuk digunakan pada rupa bentuk digunakan pada tiang muzium diraja adalah berbentuk diamond. Seni bina Muzium Diraja Kedah terdapat mempengaruhi siap. Kini ruang dalam istana dijadikan pemeran barangan istana serta berbagai artifak berharga serta barangan-barangan sultan. Khususnya terdapat corak flora pada bahagian bumbung muzium sebagai menjaga atau memelihara alam sekitar. Reka bentuk ruang makanan dalam istana dikekalkan kerana selain perkahwinan, ia juga digunakan sebagai kenduri kendara dalam upacara. Tetamu akan menggunakan baju Melayu dan baju kurung apabila suatu acara istana pelamin. Khususnya, fungsi dan kegunaan Muzium Diraja adalah sebuah bangunan istana lama yang pernah didiami oleh beberapa sultan Kedah. Pelbagai nama diberikan seperti Istana Kedesta, Istana Mawar Besar, Istana Pelamin. Istana Kota Star dibina dan ditadbir untuk mengasas sebagai bandar Alustar. Istana Mawar Besar dikenali kerana tempat bersemayamnya Sultan Ahmad Tajuddin Muakram Shah dan pemasburinya Wan Hajar Wan Ismail atau Mak Wan. Istana Pelamin dikenali sebagai upacara perkahwinan besar-besaran ini mengambil masa 3 bulan pada tahun 1904. Selepas tahun 1941, istana ini pernah digunakan sebagai sekolah dan pejabat beberapa persatuan termasuk pergerakan ST John dan Persatuan Pengangkat. Istana ini siap dipindah pada tahun 1735 ketika pembukaan Alustar sebagai pusat pentadbiran negeri Kedah. Ketika Perang Dunia Kedua, tentera Jepun pernah menduduki istana dan kemudiannya turut dijadikan ibu pejabat beberapa pertubuhan sebelum ditambah kematian. Pada tahun 1983, istana ini dibaik pulih dan dijadikan muzium diraja sempena dengan perayaan menyambut jubli perak pemerintahan Tengku Abdul Halim Muazzam Shah. Seterusnya, bahan dan proses pembuatan. Bahan binaan Muzium Diraja Kedah digunakan sepenuhnya daripada suku kayu. Pada tahun 1771, kedatangan Bugis telah membakar istana dan balai hadapan. Muzium ini dibina semula dengan mengikut bangunan asal. Semasa pembinaan semula, dinding batu dan tiang batu didirikan dengan mencampurkan putih telur itik dan madu untuk mengukuhkan lagi bangunan. Selain itu, tingkap dan pintu bangunan muzium dibuat daripada bahan utama iaitu kayu seperti rumah Melayu tradisional yang mempunyai banyak tingkap untuk pengudaraan dan pencahayaan yang baik. Digunakan sehingga kini, pada zaman Kesultanan yang Kedah, atap yang digunakan jenis atap asbestos. Kini atap asbestos diganti dengan atap jenis genting yang sesuai dengan semua jenis cuaca dan tahan asap. Istana ini dibina dengan 2 tingkat dengan tangga batu yang tinggi untuk mengelak banjir. Tangga yang digunakan muzium dibuat daripada bahan bersetahan karat yang bentuk tombak yang merupakan senjata orang Melayu tradisional untuk melawan atau mempertahankan diri. Untuk slide seterusnya, untuk bahagian lampiran, saya meletakkan gambar dalam istana, luar istana dan sedikit gambar-gambar koleksi oleh Sultan Abdul Halim. Khususnya bahagian rujukan, saya menggunakan buku sebagai rujukan untuk membuat kajian tentang bangunan sejarah Muzium Diraja Kedah. Saya menggunakan buku Abdul Zakaria Razali dan Madiduni Madiana Nordin 2012 Kedah, iaitu Kedah Warisan dan Sejarah Kedah yang diterbitkan Ikatan Ahli Arkeologi Malaysia. Dan saya juga menggunakan laman web untuk menyelesaikan ataupun mencari maklumat tentang Muzium Diraja Kedah. Laman web yang saya gunakan itu ialah dunribuan.blogspot.com 2008 dan duratulashikin.com 2016
dan Hasr Hasan 2020. Dan Lembaga Muzium Negeri Kedah pada tahun 2008. Oke, sampai di sini saja pandangan saya. Terima kasih.